Kita dengar bahawa orang Melayu, Muslim lebih benci kepada makan babi daripada rasuah. Okey, Dr. Jamil. Saya Jamal. Saya nak tanya beberapa soalan ke Dr. Jamil lah. Okey. Pertama, apakah langkah-langkah yang diambil untuk meningkatkan integriti dalam pentadbiran termasuk kes profil tinggi dan persepsi orang ramai terhadap usaha membentras rasuah. Okay. Jadi terima kasih uh, Jamal tadi ya. Okay, Saudara yeah. Jamal terima kasih. Itu ada dua soalan sebenarnya. Apakah langkah-langkah yang diambil untuk tingkatkan integriti? Dan yang keduanya ialah apakah cara untuk apakah apa apa soalan tadi yang kedua? yang uh, kedua uh, apakah persepsi? Ah ha, persepsi orang ramai, ah, uh, orang ramai terhadap uh, Membenteras rasuah. Okey, tadi kita dah panjang lebar bercerita tentang apakah faktor-faktor yang menghasilkan rasuah dalam negara kita. Uh, yang pentingnya yang saya dah cuba sampaikan tadi ialah saya nak ulang balik, salah satu uh, ada lima faktor yang sangat penting yang perlu ada supaya rasuah dalam negara kita dapat dibenteras dengan sempurnanya. Yang pertama saya uh, saya rumuskan dalam busuk. Okay. Ha yang pertama sekali budaya Kalau budaya kita satu budaya yang tidak benci pada rasuah, yang kalau kita tidak dididik daripada awal daripada kecil lagi daripada sekolah hmm. untuk mengetahui bahawa rasuah itu satu perkara yang sangat zalim. Hmm. Rasuah itu boleh merosakkan negara, boleh uh, membasmi, uh, membazir sumber-sumber uh, dan sebagainya. Jadi itu satu perkara, budaya itu mesti penting. Dan yang keduanya ialah dari segi undang-undang, kita kena ada undang-undang yang mantap. Bukan saja undang-undang yang strict ataupun tegas tapi undang-undang yang mantap yang dapat membanteras atau mencegah rasuah yang ketiganya ialah BUS ialah sikap. Sikap kita tu mestilah rakyat Malaysia mestilah rakyat yang benci berrasuah. Dah banyak kali kita dengar benda ni ya. Kita dengar bahawa orang Melayu Muslim lebih benci kepada makan babi daripada rasuah. Betul. Saya tak katalah kita boleh makan babi memang bukan haram. Tetapi rasuah tu akan membawa satu kesan yang begitu besar kepada masyarakat. Kalau you makan babi you seorang-seorang berdosa. Ini dosa pada semua orang Betul. satu. Yang keempatnya you ialah agama. Jadi saya rasa semua agama di Malaysia ni, tak kira sama ada Islam, uh, Christianity, uh, Hinduism, Buddhism, semua agama tidaklah membenarkan atau menghalalkan rasuah. Jadi saya cadangkan bahawa dalam aspek undang-undang juga, ditekankan aspek-aspek rasuah sebagai satu perkara yang haram, yang harus dicegah. Jangan kita cuma gunakan agama itu sebagai satu ritual saja. Dan akhir sekali, okay, B -U -S -U K, B-U-S-U-K, busuk. Okay. Yang eh. akhir sekali mesti ada iltizam politik atau keinginan politik. Jadi kalau tidak ada keinginan politik atau iltizam politik maka apa-apa polisi yang kita ada pun tidak akan berjalan. Jadi orang politik kerajaan mestilah uh, apa ni uh, berkeras ataupun serious about uh, eliminating rasuah in the country. Dan pada sekarang dari segi persepsi ya, dari segi persepsi kita kena lihat satu perkara yang dilakukan baik oleh kerajaan hari ini, kerajaan Madani. Uh, kita lihat sejak 2018 kita lihat banyak top-top uh, VVIP top, uh, yang di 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 dibawa ke mahkamah dan dituduh. Perkara ini tidak pernah berlaku dulu ya. Kita pernah menteri ke, timbalan pernah, pernah menteri ke, menteri ke dan sebagainya semua dituduh. Jadi ini satu perkara yang bagus, satu perkembangan yang bagus sebab dulu-dulu kita percaya bahawa VVIP VIP ataupun mereka yang berkenamaan atau berstatus tinggi akan terlepas daripada undang-undang. Memang ada beberapa kecacatan yang rakyat melihat kepada kerajaan sekarang ini, tetapi kita kena lihat kepada berapa banyak perkara kah yang sudah lakukan dalam 3 tahun ini dalam usaha untuk uh, menjalankan atau mengemukakan membawa kes-kes rasuah yang berprofil tinggi ke mahkamah. Jadi perkara yang baik yang dijalankan oleh kerajaan Madani kita harus juga akui. Itu satu perkembangan yang bagus. Dan saya juga kira bila ada kes-kes rasuah, ini kita kena faham ya, bila ada kes-kes rasuah berprofil tinggi yang dibawa ke mahkamah, mereka yang berprofil tinggi ini mereka yang berkuasa, mereka yang ada duit dan jawatan dan pengaruh. Dan mereka juga tidak suka langkah-langkah rasuah sedemikian, mencegah rasuah sedemikian dilakukan. Jadi mereka juga akan melakukan perkara-perkara tertentu untuk menggoncangkan kerajaan yang ada. Sebab kita kena ingat, kita lawan rasuah VVIP ini berapa kita lawan dengan elit yang berkuasa dan kaya dan sebagainya. Tetapi uh, yang kita kena ingat kita janganlah firefighting semata-mata. Jadi kita kena ada lagi langkah-langkah yang sesuai, yang uh, ber, uh, berlangkah panjang long term uh, proposals, long term uh, steps to prevent atau mencegah rasuah untuk berterusan. Dan saya kembali balik kepada budaya dan saya kembali balik telah kita kena haruslah menekankan peranan-peranan yang boleh dimainkan oleh agamawan-agamawan. Sebab so, saya lihat di Malaysia ni agamawan-agamawan mempunyai peranan yang besar dalam mempengaruhi sejumlah besar orang Muslim di sini. Dan begitu juga dengan yang bukan Muslim pula kita ada langkah-langkah moral dan sebagainya. Jadi saya tekankan budaya kita mestilah pergi ke satu tahap di mana kita membenci dan menolak rasuah sekaligus. Okey. Ah sekarang tu menjawab soalan saudara ya. Oh, terima, kasih banyak. terima kasih. Terima kasih banyak tu jamin tentang selesa-selesa. Terima kasih. Terima kasih.